Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah hari ini tuan-tuan dengar suara saya semangat sikit. Pasal saya jalan tu berapa hikmah tanpa berhenti. Ni hikmah yang seterusnya kita akan baca yang ke-18, iaitu menunda-nunda waktu beramal tercela dalam agama. Poin yang akan kita dapat poin yang akan kita dapat 1, 2 dan yang ketiga kesimpulan. Baik. Matan dia, anda berusaha memindahkan, yakni menunda-nunda segala amal kebajikan pada waktu ada kelapangan. Hang ada waktu, maksud waktu tu, tapi hang tunda amal tersebut. Menunda-nunda atau berusaha untuk memindahkannya adalah sebahagian dari kebodohan-kebodohan diri. Okey. Yang pertama, apabila seorang asyik dengan pekerjaannya, sibuk kerja, tak ada masalah, baik sebagai petani, pedagang, pegawai negeri, tukang jahit dan lain-lain, sedangkan ia dengan pekerjaannya itu sulit sekali mendapat kesempatan beribadat atau beramal soleh, tak ada masalah untuk ibadat. Tak ada masalah nak semayang, kadang-kadang tergelincir, kadang-kadang siap qada lagi. Tu. Kalau tak ada masalah nak semayang, nak dengar majlis ilmu lagi tak ada masalah. Kerana kesibukan-kesibukan sehingga ia payah mendapatkan waktu menambah ilmu pengetahuan agama. Tegasnya sulit baginya pergi ke majlis taklim. Tetapi selalu hatinya berkata atau lidahnya mengucapkan, dia sibuk, tak ada masalah tapi mulut ni selalu duk kata. Apabila ia mendapat kelapangan atau apabila ada waktu baginya, maka ia akan menambah pengetahuannya. Ini biasa kita dengar kan. Dia kata tak apa, nanti ada masa nanti kopi ya. Kalau aku tak apa nak ada masa lagi sibuk, siang malam kerja, pagi petang, nanti aku ada masa kopi. Tu. Maka menunda-nunda amal saleh itu adalah merupakan bahawa seseorang itu bodoh, tolol dan belum dianggap sebagai seorang mukmin yang berakal waras. Nampak? Dia kata belum boleh dianggap sebagai seorang mukmin yang akal dia waras. Tengok mana? Saya kira apa? Ini nombor 1. Faham yang tu? Okay, nombor 2, nanti dia bagi jawapan tentang tu. Nombor 2, seorang yang demikian halnya yang kita sebut tadi tu, nombor 1, menurut kacamata agama yang sebenarnya dianggap orang yang bodoh. Kebodohannya dapat dilihat atau diperhatikan dari 3 macam keadaan. A, orang itu mendahulukan dunia atas akhirat, atau memilih dunia atas akhirat. Atau dengan kata lain, lebih mementingkan dunia atas akhirat. A, dia mendahulukan dunia daripada akhirat. Dunia dulu, apa-apa pun nak pergi mana, dunia dulu. Akhirat tak apa. Nak pergi berjalan ke, nak pergi Tesco ke, nak pergi pasar malam ke, kapal kita pergi dulu. Ni dah masuk waktu maghrib ni, tak semayang ke? Kita tanya dia. Tak apa. Ni kita pergi nak cari barang dulu ni. Semayang tu tak puas lagi. Mendahulukan dunia atas akhirat. Orang ini adalah orang yang telah meninggalkan sesuatu yang telah disuruh oleh Allah atasnya pada mengerjakan sesuatu itu. Padahal mementingkan akhirat, atau dengan kata lain, mementingkan ajaran agama Islam,
adalah lebih didahulukan dari kepentingan-kepentingan yang bersifat duniawi. Walhal mendahulukan akhirat itu, mementingkan akhirat itu adalah lebih didahulukan daripada kepentingan yang bersifat duniawi. Hang duk tengok cerita pukul 7, cerita apa benda yang suka waktu maghrib tu. Dah masuk dah, azan dah bunyi, waktu maghrib ni dah lah sempit. So hang kira nak perhabis cerita hang saja tak habis-habis. Nantilah nak bagi habis cerita dulu, nanti nak bagi habis cerita yang dulu. Nampak? Mendahulukan dunia daripada akhirat. Biasa kan, waktu maghrib tutup TV. Ajak anak kecil-kecil, maghrib saja tutup TV. Ya. Semayang. Lebih tu Allah sebut firman Allah dalam surah Al-A'la, jelas, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, tetapi sayang wahai manusia, kamu lebih memilih kehidupan dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, sedangkan kehidupan di akhirat itu lebih baik, wa abqa, dan lebih kekal dia. Maka terang dari ayat ini dia kata bahawa kehidupan di akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal dari kehidupan kita di dunia yang fana ini. Berdasarkan ayat tu jelas, clear. Kita tahu Allah sebut bahawa kehidupan di akhirat lebih baik daripada kehidupan di dunia. Oleh kerana itu, patut dianggap bodoh dan tolol orang yang lebih mementingkan kehidupan duniawi sahaja, sedangkan ia menganggap ringan tentang kehidupannya kelak di hari akhirat yang baqa. Memang padan lah bagi title bodoh ke ang tu. Dia kata kerana amal ibadah kita lah, menurut pandangan lahir dia, yang akan membawa kita kepada keselamatan, kebahagiaan di akhirat kelak. Clear? Jelas yang tu. Dari sudut zahir, mata kita ni kita boleh tengok, kita boleh faham amal kita itulah yang menentukan kebahagiaan atau kecelakaan kita dunia dan akhirat. Anak bahagia ke akhirat, buat apa yang Allah suruh atas dunia ni, tekan sungguh-sungguh, didik sungguh-sungguh diri itu. B, orang itu menunda-nunda amal ibadatnya kepada waktu di mana ia tidak sibuk lagi. Dengan kata lain, pekerjaan yang sedang dihadapinya telah selesai. Ataupun B ni, dia kata nanti sat lah, kawan dia mai di office kata jom kita pergi semayang dulu. Dia kata tak apa, hang pergi dulu, aku nak pergi habis kerja dulu. Ni masa pun ada lagi, dia tengok. Menunda-nunda waktu untuk beramal adalah dalil, bukti bahawa seseorang itu adalah bodoh dan tidak sempurna imannya. Kenapa? Sebab umur kita di tangan Allah, yakni di bawah kekuasaan Allah. Bila sahaja, berapa lama sahaja umur kita dalam dunia ni, semua menurut ketentuan Allah. So hang tunda amal itu, hang tahu ke bila hang nak mati? Kan? Tak tahu. So menunda waktu untuk beramal itulah dalil, bukti atas jahilnya manusia itu. Sebab umurnya di tangan Allah, di bawah kekuasaan Allah. Mati itu boleh datang waktu bila. Menunda-nunda waktu beramal berarti menjauhkan diri dari keyakinan pada mengerjakan amal soleh. Sebab mungkin saja seseorang tidak mendapatkan kesempatan waktu untuk mengerjakan sesuatu yang dicita-citakan sebelumnya, kerana mungkin saja ajalnya sampai, maut merenggut nyawa dari batang tubuhnya sebelum ia dapat mengerjakan amal soleh. Pilih dulu. Melainkan ada benda-benda emergency lah. Kalau ibu ni dia ada anak-anak kecil, anak baby, kan, so dia kena gili-gili lah. Tunggu tak boleh nak biar saya sekali
macam-macam jadi. Mudarat lebih banyak. Okey, itu lain bab. Ini tak ada kerja apa, dia boleh tinggal. Dia boleh tinggal kerja tu sat dan dia boleh pergi semayang. Tak ada mudarat apa pun pekerjaan tu, tapi dia saja menunda waktu yang lain. Okey. Kalau kata dia dapat juga, contohlah dia kata minggu depan, bulan depan ustaz ni ada lagi, nanti aku boleh main lah minggu depan, lah ni aku sibuk lah. Dia kata minggu depan aku pergi lah, bulan depan aku pergi, bulan ni aku ingat nak pergi bercuti. Kemudian nak main bulan depan tu, sampailah waktu dia seperti mana yang dia plan dulu, kan? Sampailah waktu dia. Tapi dia kata di sini niatnya sudah tidak sama pada permulaan. Contohlah saya buat hari ni, saya niat kata saya ingat nak pergi masjid lah, nak menghadiri majlis ilmu apa sekian. Jadi bahawa saya ada satu benda perkara anak nak pergi berjalan ke apa ke, saya pun tak apa, bulan depan aku boleh pergi. So bulan depan tu sampailah. Tapi waktu tu niat dah tak sama dengan yang mula-mula ni. Ataupun sampai bulan depan tu hari Minggu, tapi tiba-tiba main pekerjaan yang lain pula, kan kena tangguh lagi. Tu kerana itu menunda waktu pada mengerjakan amal soleh merupakan kebodohan yang nyata, seperti telah disebutkan sebentar tadi. Okey. So apa solusi dia? Kita tambah sikit lah. Tadi dua. Yang kedua tu A, B, C. So kita tambah sikit yang ketiga sebelum kita nak baca kesimpulan dia. Yang ketiga, solusi dia apa? Wajib atas kita terus bangun dan maju ke depan apabila kita menghadapi amal kebajikan. Ada peluang depan mata, kita boleh buat, bangkit, terus pergi buat. Sebagai amal saleh, kita buat persiapan di hari kemudian. Tak usah tunggu apa, kita boleh buat, kita buat. Selagi nyawa di kandung badan. Harapkan anak ni belum tentu. Kalau anak saleh, alhamdulillah. Kalau anak saleh, na'udzubillah. Kita wajib mengerjakan terus amal saleh yang sedang berada di hadapan muka kita. Kadang-kadang kita lama tak sedekah. Contoh saya buat, kita lama tak sedekah, terlupa. Tiba-tiba mai satu orang dia minta sedekah, kan? Kita boleh baca tak Tuhan nak hantar kita, hang ni lama dah tak bagi, so ni aku bagi kat hang peluang, maka kita bagi. Okey, kita bagi. Sebelum amal saleh itu luput daripada kita. Sebelum amal itu luput daripada kita. Pergunakanlah kesempatan waktu yang sebaik-baiknya sebelum ajal datang dengan tiba-tiba. Pergunakanlah kemungkinan-kemungkinan dalam mengerjakan amal saleh di setiap waktu dan zaman, sambil bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah memudahkan kita dan menjauhkan segala rintangan yang dapat menghalangi kita pada mengerjakan amal saleh itu. Okey, tengok tuan-tuan, ini poin sangat penting lah. Memang sangat cantik. Dia kata tadi solusi dia kan, bangkit terus beramal bila kita menghadapi amal tu mai kat kita, supaya dia menjadi bekal di akhirat. Pergunakanlah waktu yang sebaik-baiknya. Yang kedua kan, sebelum ajal itu datang dengan tiba-tiba. Sambil kita beramal tu, so yang ketiga, tawakallah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah memudahkan amal baik itu yang kita nak buat tu, dan dia mengangkat segala rintangan yang menghalang kita untuk buat dia. Untuk mengerjakan amal soleh tu dia ada halangan kan. So tawakal, sampai itu kita minta supaya Allah angkatlah halangan tu, mudah kita buat. Kemudian dia kata, tengok yang keempat, mempercepatkan mengerja amal kebajikan bererti menuju jalan keampunan Allah untuk mencapai kebahagiaan yang abadi dan hakiki di dunia akhirat. Nampak? Kan? Dia suruh kita buat cepat. Ada peluang depan mata, kita buat cepat. Cepat buat itu bererti kita berjalan menuju keampunan Allah untuk mencapai kebahagiaan yang abadi dan hakiki.
Seperti mana dalil yang Allah sebut, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dan bersegeralah kamu menuju keampunan Tuhanmu dan memasuki syurga yang lebarnya seperti langit dan bumi, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin, yang disediakan buat orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah Al-Quran Karim memberikan dalil kepada kita dalam masalah yang telah kita sebutkan di atas. Wallahu ta'ala a'lam. Kesimpulan dia, kesempatan untuk beramal bila saja, di mana saja, janganlah kita abaikan. Sebab mengabaikan kesempatan baik untuk mengerjakan amal kebajikan berarti satu kerugian yang nyata. B, amal soleh atau amal kebajikan yang dikehendaki di sini, yang kita duk bincang di dalam bab ni, amal soleh, amal soleh, amal soleh. Menunda amal soleh itu satu kebodohan. Di sini kita bincang amal soleh atau amal kebajikan yang dikehendaki adalah merupakan amal ibadat dalam bentuk umum. Kita bukan bicara khusus semayang, puasa, tak. Okey. Tapi kita bicara dalam bentuk umum. Tinggal bercakap benda yang tak elok. Tinggal daripada kita bercakap benda yang tak elok tu, tinggal benda tu ibadah. Ibadat kan. Apa lagi? Telinga dengar benda yang elok, ibadat. So makna kata kita faham, tak ada alasan langsung untuk kita kata nanti, untuk kita tangguh kan, nanti. Jadi siapa nak tunda benda tu? Bukan kita bicara amal khusus, tapi amal umum. Okay. Kalau kita tunda juga, maka kita akan mengalami ataupun ia akan mendatangkan kerugian di dunia dan akhirat. Rugi dunia boleh cerita lagi lah, rugi akhirat, penyesalan yang kita tidak akan dapat kembali lagi untuk selama-lamanya. Mudah-mudahan kita sekalian dengan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya dan para ulama'nya, khususnya di antara mereka semoga Allah Subhanahu wa taala menghasilkan segala cita-cita kita, memberikan sihat wal afiat kepada kita dan selalu memimpin kita ke jalan yang benar, dengan sentiasa mempergunakan waktu-waktu dan kesempatan yang baik untuk segala cita-cita yang suci sebagai amal saleh bagi kita. Pepatah Arab mengatakan, dalam pepatah Arab ni ada menyebut al-waqtu kasayfi, waktu adalah laksana pedang. Jika anda tidak memutus dan memotong waktu, maka waktulah yang akan memotong anda. Waktu yang benar-benar betul-betul yang kita punya, yang kita ada sekarang ni, yang kita ada dalamnya, itu kita punya. So pergunakan dengan sebaik mungkin. Yang dah lepas tak boleh patah balik lah, walaupun saat yang ke depan belum tentu. So yang kita ada lah ni, kita gunakan dengan sebaik mungkin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian kita pada tuan-tuan yang dengar. Terima kasih banyak kerana tuan-tuan sudi mendengar, menonton pengajian saya dalam bentuk vlog ini. Semoga Allah memberi kesihatan yang baik kepada kita. Semoga kita bertemu dalam syurga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Saya mohon maaf atas bahasa saya yang terkasar. Tuan-tuan yang ada yang sedang menonton lebih arif daripada saya yang bercakap. Semoga Allah mengampuni segala kesilapan kita. Saya akhirnya ucapan aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.